Yang berbahagia mantan-mantan, kerana nama-nama mereka telah disebut berkali-kali, saya akan hadkan diri saya kepada memanggil mereka mantan-mantan termasuk saya sendiri. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin sekalian, terlebih dahulu saya ucapkan banyak terima kasih kepada Badan Bertindak Gabungan Ahli-Ahli Akar Umbi UMNO Johor yang telah mengadakan, menganjurkan majlis ini dan juga menjemput saya untuk bersama dalam majlis ini dan memberi peluang kepada saya pula untuk membuat rumusan terhadap pandangan-pandangan yang telah dikemukakan oleh ahli-ahli panel tadi, termasuk juga moderator yang kurang moderate tadi. Saya ucap terima kasih kepada semua, tapi saya tak dapat nak sentuh begitu banyak tajuk-tajuk yang telah dikemukakan oleh ahli-ahli panel dan juga mereka-mereka yang telah menyoal selepas pandangan diberi oleh ahli panel. Saya cuma ingin memperbetulkan salah faham kita terhadap masalah yang dihadapi oleh kita. Saya berasa amat sedih kalau di waktu yang genting seperti ini kita masih menumpukan perhatian kepada tafsiran, sama ada kita menghadapi malapetaka ataupun musibah. Kalau kita dapat tentukan yang mana satu, saya fikir masalah kita hilang. Kalau kita masih di peringkat itu, saya khawatir kita tidak dapat selesaikan masalah kita. Kerana kita tidak tahu apa dia sebenarnya masalah kita. Kita juga agak silap kalau kita memberi pandangan terhadap diri saya ini yang begitu disanjung tinggi. Kerana masalah kita bukan saya. Masalah kita ialah parti. Ada orang yang memperingati saya bahawa dalam ucapan-ucapan saya, tekanan saya ini dipaham ataupun tidak. Saya utamakan parti kerana yang menjadi perjuangan kita ialah parti untuk mencapaikan matlamat-matlamat yang telah disebutkan tadi. Nasib seseorang dalam parti kita sama ada dia pemimpin ataupun tidak. Pemimpin datang dan pemimpin pergi, tetapi UMNO mesti dikekalkan. Kita kembali kepada sejarah UMNO. UMNO di tubuh di Johor ini, ada yang mempertikaikan sama ada di tubuh di Johor ataupun di Kuala Lumpur. Tapi pada pendapat saya, cara resmi UMNO ditubuh di Johor. Cadangan untuk menubuh UMNO ini dibuat di Sultan Sulaiman Club di Kuala Lumpur. Saya berasa amat bahagia kerana saya berada sama dalam majlis itu, tetapi tidak dapat berada sama di majlis di Johor ini di waktu mana UMNO dengan rasminya ditubuh. Yang kita tubuhkan itu ialah UMNO. Tetapi untuk menentukan perjuangan UMNO ini berkesan dan mempunyai matlamat tertentu,
kita harus ada pemimpin. Jika kita tidak ada pemimpin, UMNO sebagai satu badan tidak dapat bergerak, kerana siapakah akan menyuarakan pendapat UMNO? Kalau kita serah kepada semua ahli-ahli UMNO memberi pendapat, maka mungkin pendapat mereka berbeza-beza, sehingga pihak British pun tidak faham apa dianya perjuangan UMNO ini. Sebab itu kita perlu ada pemimpin. Tetapi adanya pemimpin itu bukan untuk kepentingan dirinya. Ada pemimpin itu ialah